Turut menerima manfaat daripada pakej prihatin PKS tambahan yang diumumkan semalam ialah pengusaha restoran Mi Sati dan Mi Kolok Haji Saleh. Malah nama restoran berkenaan turut disebut Perdana Menteri ketika mengumumkan pakej prihatin berkenaan. Menurut anak kepada pemilik restoran itu, Siti Aisyah Saleh, bantuan yang diumumkan kerajaan memberi kelegaan kepada mereka dalam berdepan keadaan ekonomi akibat COVID-19. Sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang bermula 18 Mac lepas, tidak dinafikan pendapatan perniagaan mereka merosot dan senasib dengan peniaga lain. Bagaimanapun, perniagaan perlu diteruskan untuk membayar kos-kos lain seperti gaji pekerja, sewa kedai dan menyokong pembekal bahan mentah mereka selama ini. Menyokong dan memberi ransangan kepada membantu peniaga-peniaga kita dan usahawan kita dalam masa kegawatan ini, dalam masa peniagaan kita mengalami kesusahan masa ini. Siti Aisyah ditemui di premis peniagaan mereka yang terletak di Satok, Kuching.